Gua ti na zawa mi. Jangan distance out, distance out apa? Iman step step apa yang betul nang hagan? Nah, malu sekali nang nak sama. Nang lain dah. Mulai ni? Maka selain nang itu saya tu nang itu nang lain sampai dengan mulai dari. Kita bikin dah ya. Sibling sibling. Kau cerita mana ke perasaan dia bizi online ni saya ni nak. Kau nak ada pun, kau nak nak pun. Kita kan dia, kau zaman dia. Kita nak kan nak. Bantu aku dah nak. Kau kena sebut, sopo sebut nak. Sopo sebut nak. Man lama pisah ya, gua dah suruh kari babu. Ini sakit sudah tapi tak dapat dengar. Kian mana deh? Ah deh. Kian mana pide? Mulai baca muda naga dalam Sarawak. Kami ni ke sini bawa. Angkat sini aja mungkin ada. Angin bab mata berna. Oh, bodoh sila teater na ini. Ayo, no, anda sampai. Nungari, bodoh sila, bifang ni sah. Anda sampai deh nai, nai nupi nangro. Nukat pah. Paro, kayo tangga sange. Manis sih, tapi orang ni mengbeli bala. Obos tabu ya, saya nunggu sewa. Tur kapu jani, tuh nak kedan kedan kah dia. Video bani ni mana ni? Orang dah cepuk lor, dan kiri kena. Neng bang, bani neng bang aje. Aji kali ya, pani puri ayo thalai kista bay. Maaf, pani puri ke zaga menang dahi puri ke. Sinti gini makan apa orang jadi otai. जो भी हो काम होना हो बस खाना चाहिए खाना मिले तो सब कुछ सही पानी भी जरूरत होता है मुझे भी दो पानी गर्मी की वजह से मेरा माथा गर्म हो रहा है गला सूख गया हाँ गला भी सूख गया माथा भी गर्म सब कुछ सूख गया मेरा Ini kau main sebanyak tak kenang ni sebab badi. Padahal janda ke badi dah kalau ke sana. Dah leng nang. Bro, apa bawa ke lain ke lah? Tak ada beri leng dengan mana ni? Tunggu. Tampara. Si muka kena berapa pun rompi. Rabu nanti hari ya. Lama ke bahagia, mai bahagia, apa apa apa. Hang bapa buat apa? Rasa sih. Rasa rabu. Rasa. Hang sih. Mata hilang ah. Mahan dekau nemu cikau kah mak? Shoppingin sih. Shoppingin. Pasal apa? Apa ini ya? Graduate, nong amu anu kopi dulu. Iman cak graduate, nong amu cipena. Bapa graduate by di New York, nasi lom. Bapa nong ayu. Foreigner by di New York, foreigner by di New York, cipai. Kintu saya logger ngar nih ya. Abu a, aku masih makan. Bista wanita sih saya kisten kema. Papa, papa, jengkok bisnya. Dong ada bi. Bisco kan chips tu naik? Asli. Please. Kita. Ini bagaimana? Hah? Kurkur ni lagi lor. Bahasa ni mana macam apa ni? Yeah.
nang dia pai rasa lu teh hafal gazi sama de ke bang la na. Gini. Saya dah ngomong balan tu, pisa gaya. Mana ikut saya dah ngomong balan tu. Balan ba, pisa gaya. Bui deng, bui kau nak kag ikut sen tu, mana pisa lan tu nanti. Bui kau lekak. Kunci setakat nih. Betul lah, mana? Kunci setakat lan ni, apa Angi bego supaya nama anda. Ini bego macam lo. Angam biak dia tarpunya. Hah? Bego tua, ini pas makan yang belum. Plan regulation kah? Iya. Baso baru regulation kah nama. Langsung mandi tu dan regulation. Kau ni apa? Thank you.
Netflix sama juga. Bipun itu apa live nih gian? Ini kan, Gera Mari. Tau. Ziaram terbibara. Ya sel bu zaman se. Bye bye. Get lost. Tada. Tada. De, jeung koy ban dai nang la, kon nang kharu. Gap de. Ai pakri nen gap. Kepse de yukli nani. Garna da thangang ko nani. Ngare sing bo thang je. Jeung sen nang ge thang sen nani. I am going to Nepal. Mana?